Jom ambil dia. Pula sawa. Ya Allah, ya Tuhan ku, musim banjir-banjir ni. Pelindung Perdana eh. Pelindung Perdana ular sawa. Telah ditawan. Tengok. Aduh lah, berapa kaki tak tahulah ni. Tapi ni, Amri, tengok ni. Berapa kaki ni? Amri, berapa kaki Amri? Ya Allah. Ha, ular sawa tengok ah. Berapa kaki ular sawa ha? Bukan tipu-tipu punya ni. Pula sawa. Ya Allah, ya Tuhan ku, musim banjir-banjir ni. Pelindung Perdana eh. Pelindung Perdana ular sawa. Telah ditawan. Tengok. Aduh lah, berapa kaki tak tahulah ni. Tapi ni, Amri, tengok ni. Berapa kaki ni? Amri, berapa kaki Amri? Ya Allah. Ha, ular sawa tengok ah. Berapa kaki ular sawa ha? Bukan tipu-tipu ni.